Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menyampaikan satu perkongsian ilmiah. Tapi sebelum itu sila subscribe YouTube channel saya Suhailin Jimin. Terima kasih. Saya akan berkongsi tentang kesan sekiranya tidak wujud kasih sayang di dalam keluarga seseorang, dalam keluarga lah. Yaitu yang pertamanya, apabila ayah, ibu ataupun ahli keluarga tidak wujud lagi perasaan kasih sayang di dalam keluarga kita. Ingat, kesannya yang pertamanya adalah anak-anak kurang mendapat perhatian. Anak-anak kita ini yang dilahirkan oleh ibu, oleh ibulah, dan oleh ayah yang sebenarnya akan menjaganya, tidak akan mendapat perhatian dan kasih sayang. Itu kesannya. Tuan-tuan dan puan, apabila berlaku perceraian misalnya, anak-anak kita ini dia akan terabai. Bila terabai, maka dia akan mencari satu jalan yang antara dua, sama ada yang baik ataupun yang buruk. Alangkah baiknya kalau dia boleh berfikiran ke arah kebaikan. Tapi alangkah buruknya apabila anak-anak kita ini yang dibiarkan ke arah kejahatan. Sebab iblis ini sentiasa membisikkan kejahatan kepada anak kita. Dan apatah lagi apabila dia menemui orang yang tidak bertanggung jawab, membawa ke arah kejahatan. Tapi alangkah beruntungnya anak-anak kita ini, andainya ditemui oleh orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mengajak kebaikan, mengajar akhlak dan adab. Subhanallah. Juga mengajar tentang ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah kesannya, kurang mendapat kasih sayang dan perhatian daripada ibu dan bapa jika tidak ada kasih sayang di dalam ahli keluarga. Yang keduanya adalah hubungan antara anggota keluarga menjadi renggang. Tidak ada kasih sayang. Hubungan di antara ahli keluarga, anak, bapa, tidak ada, akan jadi renggang, tidak rapat. Dia akan jadi renggang, macam jadi renggang-renggang. Karena apabila kita kasih sayang, biasanya dia akan rapat begini. Tapi jika tidak ada kasih sayang, dia akan jadi renggang. Renggang-renggang maknanya dia akan jauh dan tidak lagi mau kasih mau jadikan dia rapat balik. Allahu Akbar, susah. Tapi dengan kasih sayang, tuan-tuan dan puan, insya-Allah sentiasa akan ada. Kita adakan sambutan hari jadi ibu dan ayah, sambutan hari keluarga, sambutan perkahwinan ibu dan ayah, hari jadi anak kita dan sebagainya. Itu yang kita akan buat. Yang ketiga, yang sekiranya tidak ada perasaan kasih sayang dalam ahli keluarga, ialah yang keduanya adalah perselisihan, berlakunya perselisihan. Bukan perselisihan, berlakunya konflik mudah berlaku dalam keluarga. Sikit kerana kopi, contohlah, ini contoh masalah kecil-kecil ini. Jadi jika tidak kasih sayang ini, sebab tidak diajarkan kasih sayang. Contohnya tuan, air. Kita mau panaskan air, tiba-tiba tidak dimatikan dia punya elektrik itu, akan kecil saja sepatutnya masalah dia itu. Tutupkanlah saja dia punya switch supaya tidak lagi bakal elektrik. Nah, jadi panas. Kemudian tidak salah, lupa kasih tekan on, mau kasih panas air pun jadi masalah. Jika tidak ada kasih sayang, bukannya susah pun, klik siapa, itu masalah kecil. Ingat tuan-tuan dan puan, di dalam keluarga ini, dalam kehidupan keluarga akan berlaku perselisihan paham. Yang kecil-kecil punya masalah. Contoh, berlaku dalam perselisihan, jika tidak kasih sayang keluarga, macam tanggung jawab itu diabaikan. Contohnya lah, ada si suami ini suka main game, istri ini pula mulut pecet. Tahulah kalau perempuan, itulah sifat perempuan. Allah bagi dia sifat supaya dia banyak bercakap. Subhanallah. Jadi dia akan ada masa, perempuan ini, si istri ini akan ada masa, dia akan banyak kerja nih. Rumah ni dia punya lah ni, tuan-tuan. Yang lelaki ni relax, si suami ni. Anak pula kan bermain sana sini. Tapi suami biasanya tu relax saja. Tapi sebagai seorang perempuan, istri, dia terlampau teliti tu. Maka ingat tuan-tuan dan puan, pun akan jadi perselisihan jika tidak ada kasih sayang. Pokoknya mudah je, kan? Dan konflik mudah berlaku, tuan-tuan. Macam kain, baju, ini bisa berlaku ni.
Baju tuan, yang pakai baju ini siapa tuan? Anak-anak kita. Anak kita ini tuan-tuan, dia akan letak jadi mana? Kalau mau mandi dia letak mana-mana saja. Itu pun boleh jadi perselisihan dalam keluarga. Subhanallah. Ada juga jadi macam itu. Allahu Akbar, itulah perbuatan setan. Dia suka melaga-lagakan manusia ini. Sebab dia kata Iblis ini berjanji dengan Allah SWT supaya melaga-lagakan manusia, supaya menjadi teman dia di neraka. Aduh, macamlah neraka itu tempat balik yang paling bagus. Apa punya iblis kan? Ini ramai pula manusia ikut iblis ini. Neraka itu tempat, kata Allah SWT, dipenuhi dengan penuh kesusahan. Manusia di sana akan menarik nafas, membuang nafas dalam keadaan sengsara, tuan-tuan. Berbanding dengan ahli syurga. Jadi macam manakah syurgaku, rumahku, syurgaku? Lah, kalau macam Swiss tu kan, Swiss tu tidak terpanas buat Allah, tekan nyala. Okey, tik, habis. Lepas tu masak air. Kan? Apa lagi? Baju yang terjatuh tu ambil, masukkan dalam mesin, habis. Kan benda senang, Allahu Akbar. Yang ketiga, yang keempat, kesannya ialah kehidupan keluarga tidak sejahtera dan tidak bahagia. Sebab dia dimulakan dengan apa? Dia dimulakan dengan tanpa ada kasih sayang, subhanallah. Dan kasih sayang sebenarnya dia akan dididik lah. Kalau yang nak berkahwin tuan perempuan, kasih sayang itu bawalah, yang suami istri bawalah sampai ke syurga Allah SWT, dan sentiasa berdoa kepada Allah SWT. Kalau berlaku perselisihan, perselisihan. Ayo YouTuber semua, subscriber semua, ingat, beritahu kepada orang bahawa kita hendaklah sentiasa dalam keadaan rasional. Tak payahlah sampai yang menjadi bermasalah. Itu perbuatan syaitan sama iblis. Okey. Biasanya apakah yang akan berlaku apabila tidak ada kasih sayang? Pertamanya adalah perselisihan paham di kalangan ahli keluarga dan perempuan. Kita lihat dalam media sosial macam-macam terjadi kan. Keluarga, anak dibiarkan, istri pun dipukul, suami pula dipukul, macam-macam. Kemudian berlakulah kehancuran dalam sistem institusi kekeluargaan. Yang keduanya, keganasan rumah tangga akan berlaku. Keganasan, kita dapat bahawa istri pula dibelasah suami, suami pula membalasah istri, macam-macam lah. Ada pula ke arah mensyirikkan Allah SWT dengan melakukan sihir dan sebagainya. Subhanallah. Kemudian jasa dan pengorbanan ibu bapa, adik-adik semua, kita kena ingat, jasa pengorbanan ibu dan ayah kita ini banyak, tuan. Pertamanya lah ibu dan bapa kita ini melahirkan dan membesarkan kita. Allahu Akbar. Kita mengetahui. Yang kedua, memberi asuhan dan kasih sayang kepada kita. Itu tanggungjawab ibu dan bapa kepada anak kita lah. Kemudian menyediakan segala keperluan asas hidup kita. Kan? Keperluan asas, memberi makan, rumah, tempat tinggal, pakaian, asas, ini asas. Dan mereka memberikan ini kepada kita. Yang ketiga ialah yang keempat adalah mendisiplinkan serta melindungi kita daripada ancaman. Macam itulah sebenarnya melindungi keluarga daripada ancaman. Dan andainya ada berlaku masalah, ada masalah apa-apa kan, disiplin itu perlu. Semua dalam perkara pun banyak disiplin. Yang kelima adalah memberi didikan agama dan moral. Berikanlah anak-anak kita ini didikan agama dan moral. Jangan diabaikan. Agama ini penting, ya, dan juga adab itu penting. Jadi cara menghargai pengorbanan ibu dan bapa ialah pertamanya sayangilah ibu bapa kita dan hormatilah mereka. Dengar dan patuh kepada nasihat dan teguran mereka, ibu bapa kita. Menjaga mereka ketika mereka sakit ataupun uzur. Jaga mereka, tuan-tuan dan puan. Yang keempat, merayakan hari istimewa bersama-sama mereka. Makan-makan. Nah, sekarang kita kena jagalah semua. Jauhkanlah segala penyakit dan sebagainya lah. Kemudian sentiasa mengambil berat terhadap keadaan mereka. Ambil berat terhadap keadaan ibu bapa kita dan sentiasa mendoakan. Itulah, doakan ibu kita. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Subhanallah, ya Allah ampunilah dosa ibu bapa kami. Jadi itulah perkongsian yang saya boleh kongsikan untuk anak-anak semua. Stay tune dan kepada subscriber dan juga pendengar, jadikanlah ini sebagai panduan untuk kita. Jangan lupa subscribe YouTube channel Suhaini Lajimin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.